Ok, pantai. Tuhin nakia hatan. Kau tahu lah dok. Dah he. Ni tu, hat tu ni ke suai tak? Kap song song hat koi lecet. Song hat ngak koi lecet. Alal. Kian ini sultan. Okay tu selin. Not yang ti selim kita. Ayam ayam baru deh. Tuhan. Breakfast ah, so we can see these animals more busy. Abang Adi, this is again. Song so he, koi to bangat eh malay. Siapa sa? Song. So, kata le. Song. Dan dana, sinteh.